Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Ahmad Syamirul Zaidi, dan ini Buletin Setinggi. Kita akan memerlukan buletin pada hari ini dengan tajuk utama iaitu Palestin semakin tenas. Angka kematian rakyat Palestin ini melepasi 5,000 nyawa. 1,000 daripadanya ialah kanak-kanak. Hospital di Gaza sudah lepuh sepenuhnya akibat serangan oleh negara haram Israel. Dalam berita yang sama, negara haram Israel mengebom Gaza secara berterusan menyebabkan lebih daripada 100 juta orang kehilangan tempat tinggal. Tapi baru saja jalan ku lagi.
ya Allah. Berikanlah kebebasan kepada kami ini, ya Allah. Allahumma haril Masjidil Aqsa Mubarak. Allahumma haril Masjidil Aqsa Mubarak. Allahumma haril Masjidil Aqsa Mubarak. Min aydin kufa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Free Palestine! Free Palestine! Free